Assalamualaikum, saya Hafiz Nasir. Saya penjual kereta Recon dan kereta baru. Sesiapa yang ingin mencari saya, boleh mencari saya lah. So, hari ni saya nak present dekat korang, saya ada buat satu delivery kereta, iaitu kereta CLA250. So, boleh tengok kereta depan ni. Ini customer hadiahkan dekat wife dia, sempena birthday dia tarikh 18/7. So, boleh tengok nombor plate dia. Kita boleh tengok 187. So, customer hadiahkan CLA250 ni, dia dah lama deal dengan saya. Dia nak tanya kereta macam-macam dengan saya sebelum ni, tapi akhirnya dia jadi beli dengan saya. Pembelinya adalah Najmi Faiz, player football player Malaysia, dan JDT player lah, football player. So boleh tengok kereta CLA250 ni, 4MATIC, siap panoramic, blind spot sensor, dan dia ada Harman Garden dan berserta panoramic roof. Sesiapa yang berminat untuk mencari kereta yang continental macam ni atau kereta-kereta MPV pun boleh cari saya. So boleh tengok keadaan di belakang. Kereta ni orang kata, boleh kata siapa yang sukakan performance, sebab horsepower dia dekat 200 lebih juga. So kalau kat meter dia boleh pergi sampai 250-260 dekat meter. So dalam kita boleh lihat dia ada full leather, ada memory seat, segala-gala kereta. Kereta ni ada spek untuk kereta ni. So dia memang luxury car, dan orang cakap sporty car, dan orang cakap kalau orang berminat untuk kereta yang cantik-cantik lawa-lawa, eksklusif adalah kereta ni. So kita boleh tengok di dalam dia, boleh tengok spek-spek kereta dia. Okey, di sini boleh tengok dia memang spek dalam interior macam baru. Kereta pun macam baru. Recon ni tak semestinya kereta yang dipakai teruk di Jepun ataupun di UK, tapi dia adalah kereta orang dah pakai, tapi condition dia sangat baik. Ha, boleh tengok interior baru, macam baru. Sini pun siap plastik semua, memang ada lah. So boleh tengok. So dalam dia memang nice. This one is 2015. Dia punya monitor dekat skrin depan ni, berdasarkan skrin depan ni, dia memang skrin dia besar sikit daripada 2014. So 2015 ni dia lebih cantik, dia punya monitor lebih besar. So yang saya cakap Harman Garden tu, dia ada di tepi ni. Dekat speaker dia semua ada Harman Garden tepi ni. Kat ujung sana kita boleh tengok dekat celah pintu tu eh. Hari jadi. Selamat hari jadi. Sampai ke JB, saya bayar bawa isteri, bawa anak dia. So thank you, semoga berganti.